Belah datang tak ada bawa ketupat-ketupat ke Syam? Nanti kita orang hantar melalui Grab. Okey, macam Syah-Syah sendiri lah kan. Apa antara menu raya yang awak pandai masak? Ai pandai masak. Bukan pandai makan, pandai masak Syah. Pandai masak semua. Pandai masak bubur kacang lah kot. Bubur kacang menu raya ke? Bukan kot. Bubur kacang no. Oh, wow. Bukan kuah kacang ah. Bubur kacang tau. Bubur kacang hijau tu lah kan. Okey. Oh, maksudnya kat sini Syah-Syah tak berapa pandai masak lah. Ai dah buat perjanjian dengan mak ai. Ai cakap kalau ai kahwin baru ai belajar masak. Ai pun ramai kenal orang yang macam ni. Bila kahwin dia akan pandai masak. Tapi alhamdulillah lepas kahwin tak pandai juga. Oh my god. Okey, tak apa. Kita nak tanya Tempi dan juga Angel lah. Mungkin ini pengalaman baru sebenarnya. Bila dah dollar ni raya pun raya lain sikit lah kan. Raya sebagai celebrity you all. Wow. So raya tahun ni macam mana Tempi? Persiapan raya untuk menjelang ke sampai hari ni? I think because this time tahun ni boleh celebrate dengan dollar, so it's special for us lah this time around. Tapi celebrity tak ada. Oh tak, lain eh. Yelah mungkin macam sebelum TV ada simpan juga lah baju-baju raya. Ada beli tak baju ada, kurung apa semua sebelum jadi dollar ni? Oh sebelum ni I ada satu je. Tapi sekarang pas jadi celebrity. Tapi sekarang I ada tiga. Tiga. Tiga-tiga tu beli ke sponsor? Sponsor. Angel pula. Okay, this pertama kali I celebrate raya actually in general. Okay. Sebelum ni I tak pernah celebrate raya pun. So and apa you rasa raya ni? Special lah sebab yang pertama kali kan dengan dollar juga. So dia dah makan terlalu banyak beef rendang. Yeah. Oh, antara anda bertiga, korang bertiga ni lah siapa yang pandai masak? Syah-Syah dah tahulah memang tak pandai masak luar raya. I rasa Angel. Tapi I tak tahu makanan raya lah. Tapi masak biasa dia tahulah. Tapi sup, I think sup boleh kot. Dim sup? Sup. Oh, sup. Tapi aku ada sesuatu je nak bagi tahu pasal Angel. Okey, apa dia? Kejap lagi aku bagi tahu. Okey. Just gonna cancel dia. Apa tu?